Taklah, cuma apa? Beberapa orang gadis berdepan detik mencemaskan apabila diekori oleh seorang individu lelaki yang tidak dikenali mereka. Menerusi rakaman yang dikongsikan pemilik video dan rakan-rakannya berada di satu tempat letak kenderaan sebuah pasaraya di Damansara Heights apabila tiba-tiba mereka telah dihampiri oleh seorang lelaki. Individu lelaki terbabit telah menegur mereka dan mengajak untuk berbual tanpa tahu sebabnya. Malah dia didakwa telah mengambil gambar gadis-gadis itu tanpa kebenaran. Bimbang jika berlaku perkara yang lebih buruk, gadis itu dan rakan-rakannya mendapatkan pengawal keselamatan di dalam pasaraya terbabit. Dalam rakaman tersebut, kelihatan gadis-gadis itu mendapatkan bantuan daripada pengawal keselamatan bagi mengelak daripada terus diekori. Perkongsian rakaman tersebut telah mengundang pelbagai reaksi daripada warga maya, malah ada yang turut berkongsi pengalaman hampir serupa diganggu lelaki misteri. Following us, so we're afraid now. Yes.